So assalamualaikum semua. Okey kita continue pelajaran kita iaitu kita masuk ikatan hidrogen eh. Okey kita ulang balik yang kita belajar sebelum cuti sekolah. Okey cikgu harap awak boleh rujuk kepada buku teks masing-masing eh. So so apa ke kita tengok bawah ikatan hidrogen. Okey cikgu baca. So adakah okey anda terfikir mengapa iceberg okey Okey, dengan berat beributan terapun di permukaan laut. Hal ini disebabkan ketumpatan ais lebih rendah berbanding air. Mengapa air lebih tumpat daripada ais? Okey, bagi jawapan ini konsep ikatan hidrogen perlu difahami. Jadi apa yang kita tahu bila air ni jadi ais, okey, saiz dia akan jadi bertambah. Okey, jadi kita tahu kan, okey, ketumpatan, adalah sama dengan jisim bahagi dengan isi padu. Okey. Bila air dah jadi ais, maka isi padu V untuk air, V untuk ais, V untuk ais ni akan jadi lebih besar daripada tepi air. Maknanya kalau awak bubuh air dalam peti sejuk, nak buat air batu. Okey, jadi awak akan nampak bila ais tu air tu jadi ais, maka saiz dia ko besar. Jadi bila ko besar, bila isi padu koho banyak, maka kita akan jadi ketumpatan dia koho rendah. Sebab itulah bila jadi ais, dia boleh terapun di atas permukaan air. Waktu kita belajar masa apa dia? Masa tingkat teh satu. Tak silap cikgu hari tu belajar eh. Okey, cuma di sini kita hanya tahu dari konsep ketumpatan. Tetapi ia sebenarnya ada kaitan dengan ikatan hidrogen. Okey, jadi ikatan hidrogen adalah daya tarikan antara atom hidrogen yang mempunyai ikatan atom dengan okey. Ikatan hidrogen dengan atom yang lebih elektron negatif. Maknanya ikatan hidrogen ini dia terbentuk sama ada boleh terbentuk dengan O ataupun H boleh terbentuk dengan N ataupun H boleh terbentuk dengan F. Eh. Okey, kenapa dia boleh terbentuk dengan ni, dengan ni, dengan ni Sebab tiga-tiga ini merupakan atom yang tinggi ke elektronegatifannya Okey, jadi lain-lain tak bolehlah Dia boleh hanya dengan tiga ini saja Okey <coughs> Dia bagi contoh kat sini adalah Antara hidrogen molekul Okey antara hidrogen molekul kita ada H2O, H2O. Sebenarnya kalau kita tengok di sini H2O dengan H2O maka oksigen ini mempunyai keelektronegatifan yang tinggi. Okey, bila dia ada dia adalah ke, apa tu keelektronegatifan O ni tinggi maka daya tarikan terhasil antara atom hidrogen di dalam molekul air dengan atom oksigen dari molekul air yang lain membentuk ikatan hidrogen. Okey, tu kita panggil ikatan hidrogen dalam molekul air. Okey. So sekarang ni kita tengok 5.4. Okey, 5.4 dikata berdasarkan rajah 5.12, fikirkan bagaimana ikatan hidrogen terbentuk dalam hidrogen fluorida dengan amonia. Okey, NH3. NH3. So bincangkan bersama-sama rakan pasangan anda. Hak ni kita tak buat lah. Cikgu terai saja neh. Tetapi hak ni sebenarnya awak boleh google lah. Eh. Boleh tengok. Di mana kalau awak tengok kat sini hydrogen florida. So H eh hydrogen florida neh. Di mana H ini terikat dengan F. okey, Terikat dengan F. Okey. Jadi kita ada satu lagi hidrogen terikat dengan F. Okey. Hidrogen terikat dengan F. Okey. Yang dikatakan dengan ikatan hidrogen ini bila okey F dengan H itu ada ikatan. Ha ni terikat ni. Ni terikat ni. Ha ni. Jadi ikatan inilah yang memegang molekul-molekul HF ini okey molekul-molekul HF ini Jadi dipanggil ikatan hidrogen okey ni contoh satu ikatan hidrogen dalam uh, dalam apa tu dalam hidrogen florida, dalam hidrogen florida. okey dalam amonia macam mana pula okey kita tengok amonia amonia kita ada N H3. So dia ikat H macam ni. Okay. Lepas tu kita ada N. Okey di kat H macam ni, H macam ni, H macam ni. So kita ada N. Ikat H macam ni. So H macam ni, ni H macam ni. So maka ikatan yang dikatakan dengan ikatan hidrogen. Bila N ni ada ikatan dengan H. N ni ada ikatan dengan H. Okey. Ini kita panggil ikatan hidrogen dalam H dengan NH3. Okey. Boleh faham situ ke? Okay? Ikatan hidrogen? Boleh? Boleh. eh? Okay. Di mana kalau kita recall balik H dengan F ini, ini merupakan ikatan kovalen. Okey, kalau kita tengok F, H ni, dia punya susunan elektron dia satu. F ni susunan elektron dia 2.7. Kan? 2.7. Maka kalau dia combine kat sini ni F. Ni nukleus dia. Ni elektron pada petala pertama. Ni pada petala kedua. So kat sini 2 elektron. Kat sini kita ada 7 dah. 2, 4, 6, 7. Okey. Jadi H mari duduk sini. Ni nukleus bagi H. Ha, ni H. Ha, dia kosi macam tu. Dia ikatan covalent. Tetapi kalau kita ada H, F ni satu molekul. H, F ni satu molekul. Maka antara molekul-molekul ni lah. okay. Terbentuknya ikatan yang dipanggil ikatan hidrogen. Okey, sama juga dengan amonia. Kalau kita, pang, kita tengok H dengan amonia N, so ni susunan elektron dia satu, jadi dua titik lima. Okey, maka bila tidak mencapai susunan elektron oktet, so kita tulislah N ni nukleus dia. Okey, ni elektron. Okey, petala dua. Okey, ni dua, so ni satu. Sorry, sorry, okay. Ini. Kita potong semula. Okey, ni satu, ni satu, ni satu. Sebab elektrovalen dia lima. Jadi H maisi ni so. H maisi ni so. H maisi ni so. Haa, gitu. Ah, ha, dia pun kosi elektron. Haa, ni kosi. Maknanya, antara ni ikatan kovalen, ni ikatan kovalen, ikatan kovalen. Tetapi, antara... Molekul NH3 dengan molekul NH3 Dia ada ikatan hidrogen Yang mengikat antara molekul-molekulnya Okay So bila faham tak ada masalah Alhamdulillah Yang ni kena buat lah Apa yang cikgu bincang ni kena buat belakang So boleh screenshot And then lepas pada tu boleh awak bincang lah Kalau nak bincang pun bincang Kalau nak buat sendiri pun tak ada masalah Yang pentingnya bila buka sekolah Cikgu nak tengok Okay So kita pergi kepada ikatan hidrogen eh peranan ikatan hidrogen dalam kehidupan seharian. So kalau kita tengok terdapat molekul protein membentuk ikatan hidrogen antara satu sama lain dalam struktur rambut. Jadi rambut kita ni ada protein, protein ni ada ikatan hidrogen. So katakanlah ni satu helai rambut ni satu helai rambut so bila dia ada ikatan hidrogen maka kat sini O kat sini H okey kat sini O kat sini H so ikatan hidrogen dalam molekul protein jadi bila O dengan H ni apa yang berlaku H dengan O ni ada ikatan maka rambut ni satu lain rambut dengan satu lain rambut ni dia tertarik satu sama sama lain okey jadi kita tak nampaklah rambut kita terbeban naik pas kata tu lah sebab dia ada ikatan dipanggil ikatan hidrogen antara molekul rambut okey antara rambut tersebut sebab molekul protein pada rambut ni ada O dengan H ada ikatan hidrogen juga kat situ Okey apabila rambut menjadi basah Basah ni kenapa sebab ada H2O. Molekul protein tidak lagi membentuk ikatan hidrogen antara satu sama lain. Sebaliknya, molekul protein akan membentuk ikatan hidrogen dengan molekul air. Okey. Jadi, asalnya tak ada air, sinilah maknanya rambut ni dengan rambut ini terikat dengan ikatan hidrogen. Bila air masuk, okey, maka ikatan-ikatan ni tak terbentuklah terbentuklah ikatan baru, air masuk ni H2O, maka O ni terikat dengan H yang ni, Okey, O oh, ni terikat dengan H air. Okey, tu kita panggil ikatan hidrogen dalam rambut basah bukan antara okey, uh, rambut dengan rambut tetapi antara rambut dengan air, rambut dengan air. Okey, tu ikatan hidrogen. Molekul air pula akan membentuk ikatan hidrogen lain dengan molekul protein rambut lain. Hal ini menyebabkan rambut akan melekat satu sama lain. Dah air ni tarik si mari sini, mari sini. So dia akan dekat lah. Okey, dia ke okay. dekat satu sama lain. Okey. Pernahkah anda menghadapi masalah untuk menyelak kertas yang melekat? Okey, cikgu biasa berlaku macam itulah bila cikgu nak kacik soalan peksa ke soalan latihan pelajar. Okey, bila kita nak ambil kertas tersebut susah. Kecuali kalau tangan kita basuh, senek. Tapi bila kita nak, nak ambil tu susah. Sebab apa? Sebab antara kertas dengan kertas dia melekat. Sama juga kalau kita pergi, kalau awak pergi tengok apa tu? Awak pergi tengok hmm, uh, pergi dekat mesin, kedai photostat kan. Okay? okay sebelum kertas dia buka kertas baru daripada uh, daripada balut dia tu dia akan buat grek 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 dulu bukannya kata dia ambil saja kertas tu zoop masuk dalam dari, dari mesin photostat tu tidak. Uh, dia petuh macam buat kocok meng um, kocok gadah uh, kocok m um, ah uh, teruk tu uh, okey uh, barulah dia letak supaya kertas supaya kertas tidak melekat jadi bila mesin fotostat tu maknanya kertas tu naik so so, so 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 lah dia tidak melekat okey sebab asalnya kertas tu melekat okey jadi bagaimana mengatasi masalah ini anda boleh membasahkan hujung jari sebelum menyelak kertas. Mengapa jari yang basah boleh membantu untuk menyelak kertas? Okey, so kita tengok diagram dia. Jadi, sama juga kertas ni ada selulosa. Selulosa dalam kertas ni mempunyai atom hidrogen yang terikat dengan atom oksigen. Okey, oksigen dengan hidrogen, selulosa ni. Ha, jadi, bila tangan kita basah, basah ni ada H2O. Okey jadi O ni pada air tersebut dia akan terikat dengan hidrogen pada kertas tersebut. Jadi dengan secara tak langsung maka ketangan yang basah itu dia boleh angkat kertas daripada okey daripada kertas-kertas yang lain. Okey so kita boleh kata kat sini molekul air pada jari yang basah akan membentuk ikatan hidrogen dengan selulosa di dalam kertas dengan itu kertas akan melekat pada jari. Okey, melekat pada jari. Okey. So kita pergi kepada kegunaan, kegunaan ikatan hidrogen. So, sekarang kita pergi kepada kesan ikatan hidrogen ke atas sifat fizik bahan. So sebahagian dalam bentuk cecair mencapai takat didih, okey, apabila daya tarikan antar molekul diatasi. Okey. Jadi kita tahu kan, okay, kalau antara molekul ni ada ikatan, so nak so dia jadi gas ataupun pepejas, misi ikatan ini diatasi dulu. Barulah boleh. Okay. Kita belajar dah dalam tajuk dua hari tu macam mana kita buat eksperimen di dalam makmal. Awak panaskan penaf, apa tu naftalina. Ingat ada naftalina tu tunggu dia lebur. Okey, dan awak tengoklah okay, bila buat graf di mana suhu ketika pepejar tu jadi lebur maka suhu itu tidak berubah. Kenapa? Sebab tenaga haba diserap untuk mengatasi daya tarikan antara zarah-zarah. Barulah dia berubah. Bila daya tarikan itu dapat diatasi barulah kalau daripada pepejar dia boleh jadi cecair. Daripada cecair boleh jadi gas. Okay. Dalam sebatian kovalen, contohnya etanol, terdapat ikatan hidrogen yang terbentuk antar molekul selain daripada daya van der Waal yang lemah. So ikatan hidrogen yang kuat menyebabkan susah diputuskan. Lebih banyak tenaga haba diperlukan untuk mengatasi daya van der Waal yang lemah di samping memutuskan ikatan hidrogen. Oleh itu, takat didih etanol adalah tinggi. Okay, takat didih dia adalah tinggi tinggi pun tidaklah setinggi air sebab itano dari 78 jam. Tapi kita kata tinggilah sebab pada suhu bilik dia tidak gas. Dia dalam keadaan cecair. Okey. Jadi kita tengok Antara molekul etanol dengan molekul etanol, kita ada ikatan okay, daya van der Waals. Kita panggil daya van der Waals ni. Daya van der Waals yang mengikat antara molekul. Okey. Tetapi dekat sini kalau kita larutkan etanol tu dalam air, okey, di mana kat sini kita kata etanol mempunyai atom hidrogen yang membentuk ikatan kovalen antara atom O. Okey, hidrogen dengan O ni ikatan kovalen. Oleh itu, atom oksigen di dalam molekul etanol dapat membentuk ikatan hidrogen dengan atom hidrogen dari molekul air. Kalau air ada, maka dia boleh buat ikatan hidrogen. Okey. Jadi kalau air ada, dia boleh buat dengan ikatan hidrogen. So, atom hidrogen dalam molekul etanol juga membentuk ikatan hidrogen dengan atom oksigen. Okey. Jadi walaupun daya van der Waal ini lemah, okey tetapi ikatan hidrogen ini dia kuat. Okey tu dia kata daya van der Waal ni lemah. Okay, daya van der Waal tu lemah. Okay. Tetapi ikatan hidrogen ni kuat. Ha, jadi bila ikatan hidrogen ni kuat, maka ikatan ini susah untuk diputuskan. Maka daripada situ kita boleh kata takat didih etanol ini tinggi. Okey, sebab itulah pada suhu bilik dia dalam keadaan cercair. Okey, boleh eh? Okey, kemudian dekat sini dia kata etanol juga boleh larut dalam air. Ketelautan etanol dalam air disebabkan oleh ikatan hidrogen. Okey, dalam molekul etanol dan molekul air. So, bila kita larutkan etanol dalam air, maka ikatan hidrogen ini menyebabkan uh, etanol tadi boleh larut di dalam air. Okey. So ada soalan nak tanya? Ada soalan nak tanya? Tak ada. Tak ada. Okey. So yang ni, yang ni cikgu nak awak bincang, neh. Bincang yang ni. Dia kata apa dia? Cari maklumat tentang keterlarutan dalam air dan takat didih bagi hidrogen florida dan amonia. Okey, daripada pelbagai sumber. Okey, awak cari dalam laman web, tengok ikatan hidrogen florida. okey. Lepas tu cari maklumat, okey, dari segi keterlarutan dalam air dan takat didih. Kemudian bandingkan keterlarutan dan takat didih sebatian tersebut dengan molekul yang tidak mempunyai ikatan hidrogen. Okey. Boleh eh? Ikatan hidrogen. Okey, so di sini satu lagi. Tadi cikgu rasa cikgu, cikgu tersilap. Cikgu ingatkan, okey larutan ni cikgu ingatkan ni untuk ni, untuk diagram ni. Sebenarnya cikgu tukar balik ni. Eh? Okey, yang cikgu nak bincang tadi cikgu tukar balik. Cikgu silap sikit di sini ni. Eh? Okey, sebab cikgu ingatkan diagram ini. So, ayat ni ni lah ni atas ni lain, bawah ni lain. Okey. Atas ni ni berkaitan dengan molekul. Ni satu molekul etanol, ni satu molekul etanol. So O dengan H ni dia ada ikatan. Satu dia buat ikatan hidrogen. Satu lagi antara molekul dengan molekul ni dia ada ikatan yang dipanggil ikatan van der Waal. Dia ada ikatan dua gitu. Pok ni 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 eh, bahagian ni jadi oleh kerana antara molekul ni dengan molekul ni ada ikatan hidrogen pun ada, ada daya van der Waal pun ada sebab itu takat didih dia lebih tinggi. Berbanding dengan klorin, dia banding dengan klorin. Okey, contohnya dia kata kat sini klorin. Klorin Cl2. Okey, Cl2. Mana ada hidrogen tak ada. Jadi klorin ni antara klorin dengan klorin dia hanya ada daya tarikan when the wall sahaja. Ha, sebab itulah takak didih dia lebih rendah berbanding molekul yang ada hidrogen. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua pula, yang kedua pula dia cerita pasal apa? Dia cerita pasal keterlarutan. Keterlarutan ini maknanya dalam air lah. So bila ada dalam air maka hidrogen daripada molekul air mengikat okey ikatan hidrogen dengan o manakala H daripada etanol mengikat ikatan hidrogen dengan O pada air. So oleh kerana ada ikatan hidrogen inilah yang menyebabkan okay, molekul etanol ini boleh larut di dalam air. Okey dua benda yang berbeza di situ. Okey cikgu silap tadi bila cikgu ingatkan terjemahan molekul ini adalah untuk yang di atas. Okey. So kita pergi kepada yang ni. Yang ni cikgu nak apa dia? Cikgu nak yang ni satu je cikgu nanti cikgu pilih dalam grup ni sebab awak ada dah grup tu dalam dalam grup WhatsApp tu ada dah grup. Jadi cikgu pilih je grup mana cikgu nak so buat perbentangan soalan ni. Okey, kalau hari tu kan cikgu buat perbincangan suruh so, awak bentang uh, Rabia je sudah. Okey, Ilham tak ada. Okey sebab masa terhad sangat. Jadi ni cikgu pilih satu grup saja. Jadi akan data lagi cikgu akan pilih grup lain grup lain. Okey nanti cikgu bagi dalam WhatsApp siapa dia cikgu nak. Okey jadi untuk aktiviti 5.5 ni apa yang perlu buat 5.5 ni? Yang okay, yang pertama awak tengok okey search lah. Search okey hidrogen fluorida dengan amonia. Okey so kita nak buat apa dia? Okey nak cari maklumat tentang keterlarutan dalam air Lepas tu takat didih dia. Okey, lepas tu banding keterlarutan dan takat didih sebatian tersebut dengan molekul yang tidak mengandungi ikatan hidrogen. Dua ni HF dengan NH3 ni dia ada ikatan hidrogen belaka. Jadi awak carilah satu, okey, sebatian yang tidak mempunyai ikatan hidrogen. Okey, tidak mempunyai ikatan hidrogen. Okey, jadi awak banding antara ni dengan yang ni. Okey, boleh eh? Okey, boleh. Hmm. Ataupun, cikgu nombak lagu mana eh? Cikgu sediakan satu satu ruang untuk awak tampal saja. Tampal-tampal. Hmm... apalah dulu eh okey nanti cikgu fikir nak buat macam mana sebab cikgu tak nak uh, apa tu ramai sangat yang buat mungkin cikgu akan bagi satu kumpulan untuk Ilham satu kumpulan untuk Rabia nanti kita bentang bila cikgu rasa ada masa kita kita boleh jumpa nanti ataupun kita buat hari esok okey esok kita ada kelas kan okey Okey selesai yang ni esok bentang eh esok bentang. Okey nanti cikgu bagi grup mana yang kena jawab soalan itu dalam WhatsApp sekejap lagi. Okey kita pergi kepada uji kendiri 5.4. Okey 5.4 okey soalannya nyatakan maksud ikatan hidrogen. Yang ni tak ada masalah follow je. Okey buku teks apa ikatan hidrogen? Okey ikatan hidrogen adalah daya tarikan antara atom hidrogen yang mempunyai ikatan dengan atom yang tinggi ke elektron positifnya iaitu NO dengan F. Okey. Awak so, ni cikgu aya dah kan? Okay? Ah cikgu suruh awak jawab dah kedak lagi. Jawab dah. Jawab dah. Okey. Jadi hidrogen Florida wujud sebagai cecair pada suhu bilik. Kau cikgu piche dah. Dah lagi cikgu jawab okay. dulu nampak dulu. Okey, terangkan fenomena berdasarkan okey pembentukan ikatan hidrogen. Dikata cecair pada su bilik. Okey, jadi maknanya terangkan fenomena ini berdasarkan pembentukan ikatan hidrogen. So, kalau kita tengok ikatan hidrogen HF ni, okey dengan HF, okey, maknanya kat sini HF ini okey dia ada satu dia ada ikatan hidrogen. Okey. Satu lagi dia ada daya van der Waal. Sebab daya van der Waal ni ada dalam molekul. Jadi oleh kerana dia ada dua daya ini, okey. Okey. Oleh kerana dia ada dua daya ini, maka dia punya takat didih dia tinggi. Bila takat diri dia tinggi, maka dia wujud sebagai cecair. Okey, pada suhu bilik. Okey. Boleh eh? Yang kedua, boleh keikatan ikatan hidrogen terbentuk antara molekul hidrogen dengan HCl? Maknanya kat sini HCl, HCl, HCl. Okey. Bolehkah? Ikatan ni terbentuk ikatan hidrogen. Okey, jawab dia tak boleh. Okey, tak boleh. Kenapa? Sebab masalah pada Cl. Kita tahu tadi, okey atom yang mempunyai keelektronegatifan tinggi hanyalah fluorin, nitrogen dengan O. Okey, Cl tak termasuk. Bila Cl tak termasuk, maka klorin ni tidak boleh membentuk ikatan hidrogen okey kenapa sebab keelektronegatifan klorin tidak tinggi atau rendah keelektronegatifan klorin adalah rendah okey jelaskan mengapa kertas basah akan melekat sesama sendiri okey kertas basah melekat sesama sendiri Okey, macam tadi lah. Okey, kalau ni kertas, kertas ada selulosa. So dia ada ikatan O dengan H pada kertas kan? Ada ikatan O dengan H pada kertas. Okey, jadi kalau kita ada kertas so lagi, ada ikatan O dengan H. Ada ikatan O dengan H. Okey, jadi bila kita masuk air, air ada apa dia? Ada O dengan H. Okey, ada O dengan H. Air. Ha. Jadi apa yang berlaku di sini terdapat ikatan lah. Antara H dengan O ni ada ikatan. H dengan O ni ada ikatan. Okey. Antara kalau kita nak ambil sini kita tak boleh ambil sini. Okey. Dah ikatan ni ada ikat dah. So O dengan H ni ada ikatan. H dengan O ni ada ikatan. Okey ni H O dengan H ada ikatan, H o ada ikatan, O dengan H ada ikatan. Ha, jadi berlaku ikatan hidrogen molekul air dengan kertas ni, molekul air dengan kertas ni. So bila dia tarik maka bila terbentuk ikatan maka dia akan tariklah kertas ni. Mari ke dia, mari ke dia. Maka kertas itu akan melekat antara satu sama lain. Okey, boleh faham situ? Boleh faham? Okey, boleh. So, apa tu so sogo je bunyi tu. Okey, so sogo je bunyi. Sogo lain tak bunyi boleh tu lagi. Ha? Orang okay, lain boleh, boleh, boleh faham saya. ke tu? Boleh. Cikgu. Boleh tu. Ini boleh apa tu boleh snap ni ni. Okey, untuk screenshot untuk ubat latihan nanti. Cikgu bimbing nanti uh, Hok oh Cikgu rekod ni tak boleh nak ni. Okey tak boleh nak di download. Okey so kita tengok bahagian akhir hari ni Cikgu nak masuk ikatan datif. Okey ikatan datif. So ikatan datif ni ikatan koordinat. Okey ikatan koordinat merupakan sejenis ikatan kovalen yang mana pasangan elektron dikongsi berasal daripada satu atom sahaja. Okey maknanya ikatan itu pada satu atom sahaja bagaimana perkongsian ini berlaku. So contoh ikatan detik dia bagi ikatan dalam hidroksonium ion di mana atom oksigen mencapai susunan elektron oktet dengan atom hidrogen. Hidrogen susunan elektron duplet okey, yang stabil. Maknanya kalau kita buat ikatan hidrogen ini, ikatan apa tu? Ikatan ikatan kimia iaitu, eh, tak boleh nak sapu. Okay. Ikatan kimia, okey, ikatan kovalen antara nak membentuk H2O maka kita dapat ini kita buat struktur Lewis. Eh. Struktur Lewis di mana H dah duplet dua, H dah duplet dua, oksigen dah oktet dua empat enam lapan. So ion hidrogen tidak mempunyai elektron di petala. Ion hidrogen H+ ni, maknanya kalau kita tengok H+ ni, maknanya P dia ni sama dengan satu elektron ni kosong. Maknanya dia dah lepaskan elektron. Elektron pada H plus tu kosong. Sebab tu dia jadi H plus. H plus ni maknanya P lebih besar satu daripada elektron. Jadi apa yang berlaku kat sini? Okey. Berlaku kat sini apa dia? pasangan elektron bebas yang tidak terlibat dalam ikatan kovalen di antara molekul air akan dikongsi dengan ion hidrogen. Ni dua ni tidak dikongsi dengan atom hidrogen. So dia membentuk ikatan dengan ion hidrogen. Okey, jadi dia membentuk ikatan datif. Okey. Di dalam ion hidrosonium, atom oksigen dan semua atom hidrogen okey masing-masing telah mencapai susunan elektron oktet dan duplet yang stabil h ni dah duplet okey h ni dah duplet h ni dah duplet oksigen sudah oktet okey h ni dia duplet sebab dia kosi elektron dua-dua elektron daripada o dia tak ada apa elektron jadi dia kosi ambil o dia kosi jadi dia dah jadi duplet Okey, tetapi dia tak jadi molekul lah. Dia jadi apa? Jadi ion. Ion H+. Okey, tu kita panggil ikatan datif. Okey. So sekarang ni kita tengok. Okey, kita tengok apa dia? Ikatan datif dalam pembentukan amonium klorida. Amonium klorida. So kalau kita tengok amonium klorida, kita ada NH 4 plus dengan Cl. Okey, dengan Cl. So, dia kata kat sini apabila hidrogen klorida bergabung dengan amonia. So, wasap putih amonium klorida terbentuk. Okey, so kat sini cikgu nak so solgai bentang hot ni. Jadi cikgu akan pilih juga. Kalau oh, ni bentang, 5.5 tadi bentang. Kalau so, oh, ni cikgu bagi ke Ilham, so lagi mungkin cikgu bagi ke Rabia. Cikgu akan pilih satu saja. Kalau oh, ni cikgu nak tengok esok. Okay. Lepas tu, kita ada uji diri 5.5 ni. Cikgu tak bagi lagi kan? Tak suruh bagi, dah. Bagi dah. Bagi dah. Okay. Hmm. So, bagi dah. Bagi dah cikgu. Okay, kita bincang Okay, kita bincang So kalau dia tanya soalannya dia kata apakah yang dimaksudkan dengan ikatan datif. Okey kalau dia kata maksud maka apa yang kita perlu buat adalah kena refer kepada buku teks. So yang ni ambil daripada buku teks. Okey apa yang dimaksudkan dengan ikatan datif. Ikatan datif refer kepada buku teks. Iaitu ikatan koordinat merupakan sejenis ikatan kovalen yang mana pasangan elektron yang dikongsi berasal daripada satu atom sahaja. Ha, itu takrifan dia. Kemudian awak diminta terangkan pembentukan ion amonium melalui pembentukan ikatan detif antara ion hidrogen dengan ion amonia. So kat sini kalau kita ada N, nak tunjuk ikatan datif kita kena tunjuklah elektron yang tidak dikongsi. So ni H. Okay. Ni H. Ni H. Okay. Jadi di sini kita ada dua elektron yang tidak dikongsi. Jadi apa yang berlaku kat sini kita campur dengan hidrogen. So hasil dia kat sini kita ada N. So kat sini elektron bagi nitrogen. So ni H, kat sini H, kat sini H. Maka dia membentuk ikatan hidrogen pun sini. Ha, hidrogen mari sini. Dia terikat dengan yang ni. Maka terbentuklah ion amonium. Okey, tu terangkan pembentukan melalui pembentukan ikatan datif. Okey. Atom boron atom boron yang terdapat dalam boron okey trifluorida belum mencapai susunan elektron oktet kerana hanya mempunyai enam elektron valence so bolehkah atom ini membentuk ikatan datif dengan atom nitrogen dalam amonia jelaskan jawapan anda so boron trifluorida boron trifluorida b f kita tahu B ni kalau susunan elektron dia 2.3. Follow itu buku teks eh. Uh, sorry, uh, jadual berkala unsur, nombor proton P untuk B ni adalah sama dengan 5. Okay, F ni sama dengan 9. Okay, so kalau kita buat susunan elektron ni 2.3, ni 2.7. Uh, Cuma boron ni walaupun 3, dia 2 ni dia membentuk molekul sebab boron ni dia bukan logam. Okey, tu yang berlaku kat sini. Dia kalau kita buat a uh, struktur Lewis, maka B ni, okey, so dia letak 3. So F pun mari. S so 3 4 5 6 7 S ni. So S okey 3 4 5 6 7 S 3 4 5 6 7. Okey, gitu. Jadi kalau kita okey kita buat uh, untuk buat uh, ikatan datif ni kita boleh buat B. So kat sini S kat sini S kat sini S. Ha hmm. man S sudah oktet. Tapi boron nampak dah boron kalau kita bila elektron bagi boron. 2 pa ne tak oktet lagi. Maknanya bila terobsek dia boleh react lagi. React dengan apa tadi dia kata? Dengan amonia. Amonia pula kalau kita tengok. Okay. And okay lepas tu kita ada so dua tiga. Okay. So kat sini dia combine dengan H. Kat sini combine dengan H kat sini combine dengan H. Okey, maknanya dia ada dua elektron tidak dikongsi. Jadi marilah amonia kat sini. Okey. Ni elektron bagi amonia. Ni, ni H. Ni H. Ni H. Ha ni. Ni elektron bagi amonia. Maka ada ikatan dalam IC ni. Ikatan dalam IC tu. Okey. Bila ikatan dalam IC tu, Maka dia pun masuk lah. Jadi jadi macam ni B kosong. Okey ni F. Okey pakar F. Ni pakar F. Okey mari sini. Okey ni katakanlah cikgu nak buat. Nak suruh nampak lain sikit. Cikgu buat ni uh, bulat itu. Bulat kuning ni. Eh. Untuk nitrogen. Okey. Jadi cikgu pun buat nitrogen. Okey nitrogen mari sini tak kena warna pula dah. Okay, nitrogen mycene sini. So, nitrogen ada ikatan. Okay, ni. Dekat sikit. Okay, nitrogen mycene sini. Ya Allah, ya Tuhan aku Kenapa pun ni. Okay, nitrogen sini. apa tak jadi? Okay, nitrogen di sini. Okey, jadi ni elektron nitrogen. Okey. Lepas tu kita ada hidrogen. Ni H. Ni H. Ni H. H. Ha tu. Ha tu kita panggil ikatan. Kenapa dia boleh bentuk macam ni? Sebab ada dua elektron tidak dikongsi situ. Jadi B ni bolehlah kosi. Dia tak ada gapo. Dia pun kosi dengan hidrogen. So B sudah octet lah. Okey B sudah octet iaitu 2 part ne tape. Okey N pun dah octet 2 part ne 8. H dah duplet, H dah duplet. F sudah octet. Ha ni kita panggil ikatan antara boron trifluorida dengan amonia. So soalan dia dekat boleh atom boron membentuk ikatan datif dengan atom nitrogen dalam sebatian amonia? Boleh. So, jelaskan jawapan anda. So, cikgu nak tengok awak jelas lagu mana. Okay, awak jelas lagu mana. So, kalau nak jelas, so step yang pertama kita boleh cerita pasal apa dia? Okay, pasal ikatan nitrogen nitrogen dalam amonia. So dia ada dua elektron yang tidak berpasangan, yang tidak combine dengan unsur lain. Jadi bila dia tidak combine dengan unsur lain, okey, boron ni dia tak cukup, dia tidak octet. Ha, jadi boron ni akan kosi elektron daripada okey, maknanya dia kosi elektron dengan uh, elektron nitrogen. Okey, dengan dua elektron nitrogen, maka yang keempat boron sudah octet nitrogen sudah oktet, okey, maka terbentuklah ikatan yang stabil bila semua sudah jadi oktet. Okey. Ada soalan nak tanya? Cikgu rasa setakat tu saja, cikgu tak nak masuk ikatan logam lagi. Ada soalan nak tanya? Tak ada. Tak ada Tak ada Okay so boleh siap semua latihan ni eh? Okay jangan left lagi Cikgu baru ambil kehadiran tadi So cikgu nak ambil kehadiran yang kedua Akhir kelas ni Lepas tu cikgu nak bagi Tajuk siapa yang perlu uh, Perlu uh, Perlu buat uh, soalan yang cikgu Bagi tadi